Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Bora MGO dan pada minggu ini kita ada tetamu yang sangat istimewa, tetamu daripada industri e-sukan dan mereka merupakan pemain untuk permainan video PUBG Mobile dan sekarang mereka bermain untuk pasukan EVOS VIP. Anda mesti tahu kenallah dua orang ni, iaitu salah seorangnya ialah Lucy dan seorang lagi ialah Sam. Alright, so untuk minggu ini saya dengan rakan sejajar saya Hazril akan meluruhkan dua orang ni, akan tanya sikit soalan-soalan mengenai kehidupan mereka sebagai pemain profesional dan juga macam mana diorang hiduplah waktu PKP ni sekarang kan, COVID-19 dan sebagainya. Alright, sebelum kita mulakan, saya nak bagi ruang dulu kepada Lucy dengan Sam untuk bagi short intro tentang diri sendiri. Silakan guys, bagi start dengan Lucy dulu. Hello orang, saya Lucy. Macam biasa, umur saya 22. Saya tahu korang selalu cakap umur saya 30 ke atas. Okay, Sam? Okay. Hi guys, nama saya Sam. Saya player EVOS VIP. Alright. Okay, kita mulakan dengan soalan pertama. Simple. Ceritakan macam mana career progression korang dalam PUBG Mobile ni. Macam mana korang boleh bermula masuk isukan PUBG Mobile dan macam mana sampai ke point sekarang ni? Terusin dulu lah, cerita. Okay. Ceritakan kejayaan. Okay, ceritakan kejayaan sebagai player profesional tadi. Sebagai player profesional. Macam mana boleh mula sebagai player profesional? Okay, macam mana boleh mula? First sekali, saya orang kata macam dulu saya kejar rank tau. Bila kita macam rank tinggi, so kita akan dapat kawan yang rank tinggi juga. So bila kita kenal orang yang kawan rank tinggi ni, kita macam boleh main satu team kan. Bila kita main, bayangkan kalau macam kita jarang main, pasti setiap hari kita main, kita main. And then kita macam rasa, oh macam ada keselesaan. So kita orang buat team. So bila kita orang buat team, orang kata macam bila time tournament tu dia macam ikut, dia follow the flow. Kita macam follow je, macam kita ikut, semuanya nampak okay. So masa tu baru dia cakap okay kita buat team. Sebelum tu kita tak buat team lagi, kita macam just main gitu je. Tapi bila dah tournament pun time tu dah dekat. Ini saya cerita pasal masa tu dekat Rules of Survival eh. Sebab masa tu baru saya start orang kata ada team. First time saya ada team. Kalau tak dulu saya gerak solo je. So bila time tournament tu kita orang punya team ni dia macam ambil semua yang top player lah, which is yang dekat Asia, dekat Malaysia punya. Dia ada region dengan global. So dekat region ni masa tu kat Malaysia saya, Sam, Yakuza dan ramai lagi lah nak sebut top team antara 4 orang ni yang kita orang ni main tournament tu. Alhamdulillah kita dapat pergi ke next stage lah, which is dekat Thailand tu. Okay. Sam, macam mana pula cara boleh mula kerjaya sebagai seorang pemain PUBG Mobile? Kalau macam saya, saya seorang streamer. So macam saya dulu saya dah pernah jadi professional player game tu. So saya time tu game tu dah kurang apa tu? Kurang support lah daripada ni kan, community Malaysia kan. So saya tengok time tu PUBG M yang meletup. So kalau saya pindah ke PUBG M, saya punya viewer boleh meningkat lah. So sebab tu lah saya nak jadi professional player PUBG M. Saya start daripada situ. Saya start sebab untuk pace saya bertahan lama. Untuk pace saya pergi ke depan lagi lah. Sebab tu saya masuk ke dalam PUBG ni untuk jadi professional player macam tu. Untuk adakan nama. Okay, alright. Okay, soalan seterusnya saya pula ada kaitan dengan soalan tadi. So since saya tujukan kepada Sam dulu, since Sam start daripada background streaming, apa cabaran yang yang Sam hadap ketika nak macam transition masuk arena profesional? Yang saya hadap untuk masuk arena profesional, contoh tak? Contoh macam kalau sebelum ni main sebagai streamer, dia punya environment dengan mood dia lain. So macam mana dengan environment dengan mood dalam arena profesional pula?
Saya memang dah tahu dah arena profesional ni memang mental nak kena kuat. Kalau mental tak kuat memang akan down cepat. Lagipun mental ni dalam stream pun ada training dia juga, sebab nak melayan tosi apa benda semua kan, itu pun mental juga. So bagi saya tak, saya memang dah standby lah benda-benda ni. Saya dah training dulu dekat stream semua, saya dah hadap dulu. So saya masuk ke arena profesional ni, bagi saya macam dia lebih kurang je macam streaming, tapi cumanya kena lebih serius dan lebih bersungguh-sungguh lah main. Okay, jadi menarik pun share daripada Lucy dengan Sam. Mungkin boleh kongsi sikit kot pasal macam cabaran. Macam mana korang berlatih sebagai satu pasukan? Sebab korang kan baru kan diorang, and then dapat berganding dengan Yakuza pula. Tapi dengan Yakuza tu sebelum ni dalam Yakuza Survivor kan. So kalau dalam PUBG Mobile ni, adakah benda sama yang korang alami juga, macam ada chemistry semua tu? Okay, kalau untuk part saya, benda tu dah 2 tahun yang lalu. So memang confirm keselesaian tu dah hilang. So sekarang ni kita punya dah sepanjang kita orang 2 bulan, dah hampir 2 bulan, kita orang just dapatkan keselesaian dulu. Kita orang training keselesaian. So macam mana, dari segi macam kita orang latih, setiap malam kita orang ada orang kata scrim tau, macam scrim. Tapi scrim tu bukannya orang kata training suka-suka. Bukan training untuk kita nak chicken dinner. No. Tapi training dia untuk team juga, which is okay, apa objektif kita malam ni? Apa yang kita nak malam ni? Kita nak masuk circle awal. Okay, kita buat masuk circle awal. Lepas tu kita mati. Okay, tak apa. Kita tukar objektif baru. Bukan on that day, tapi orang kata next day. Next day kita masuk scrim lagi. Okay, apa objektif kita hari ni? Kita nak main kill. Okay, kita babah. Cari orang. Macam tu lah maksud dia. Kita kena biasakan, kita nak tahu team kita ni apa, dia orang kata kat mana dia punya kelebihan dia. Kena cari kelebihan dulu. Bila dah jumpa kelebihan tu, okay, kita cari kita punya kekurangan pula. Kat mana kita punya yang bila kita main cara tu, kita mati. Orang kata mati awal lah, senang kita bawa sekali lah. So sebab tu lah orang kata dekat screen tu memang nampak lah kita orang ada time kita orang kat atas, ada time kita orang kat bawah. Sebab kita orang tak fokus dekat screen, sebab screen ni adalah tempat kita orang training. Apa yang kita orang fokus dekat PMPL nanti atau World League nanti. Okay. Tapi kalau untuk Sam pula, mungkin boleh cerita pasal macam setakat ni 2 bulan bersama EVOS BMP, pengalaman dia tu macam mana Sam? Okay, dah 2 bulan dalam EVOS BMP ni, pengalaman dia jauh beza lah dengan tim sebelum ni. Sebab EVOS BMP ada coach kan. Lepas tu setiap kali kita orang training, ada yang memerhati tengok kita orang main macam mana. So memang sebelum ni semua boleh tipu-tipu lagi lah. Takdelah, mana ada, boleh elak-elak lagi lah. Salah boleh elak-elak lagi lah. Tapi kalau dekat EVOS ni memang tak boleh nak elak salah. So memang kena bagi tahu apa buat, apa benda semua, apa yang cuba sampaikan dalam game tu. So tu lah bagi saya jauh beza lah kalau nak dibandingkan. Training EVOS ni memang kira dari satu bagusnya dia tak fokus kepada satu tempat, dia fokus macam-macam lah. So kat situ boleh tengok apa yang boleh main, apa yang tak boleh main, apa yang boleh buat, apa yang tak boleh buat. Okay. Saya ada soalan mengenai kehidupan sekarang di dalam keadaan COVID-19 ni kan. So untuk korang dorang, macam mana you guys maintain communication dengan ahli keluarga? Korang duduk dengan family ke ataupun duduk berjauhan? Kalau duduk berjauhan, macam mana korang keep in contact sementara tak boleh keluar semua ni kan? So kita start dengan Lucy lah. Oh, kalau macam dari saya memang duduk dengan family. So setiap hari saya ni lah dapat contact dengan family saya. Sam pula macam mana? Saya duduk seorang, saya sewa bilik. So
saya dengan mak saya kadang kadang saya call lah, saya call ke video call ke. Lepas tu saya ada juga balik sebab nak balik ke mamak tak ada jauh mana. Macam seminggu sekali saya balik. Bila macam hari free tu, hari tak ada training, saya akan balik lah. Okay, okay, okay. Lepas tu macam sekarang ni kita kan, kita punya rentas negeri ni dah boleh buat bermula pada minggu ni kan. So dah boleh start rentas negeri. So ada orang macam dah plan nak balik kampung apa semua kan. So kalau korang, korang ada plan tak apa nak buat rentas negeri? Kau memang terus plan nak gerak mana-mana ke ataupun macam mana tu? Start dengan Lucy dulu. Okay, kalau macam saya, kalau plan tu memang adalah saya nak balik kampung sebab dah lama sangat saya tak balik kampung. Family saya memang dah jumpa family saya, tapi saya nak, orang kata nak rasa suasana kampung tu. Dia kita kalau dah biasa raya tu kita rasa macam suasana kampung, tapi bila-bila bila tak dapat tu rasa macam dia sejanggal. So tahun ni raya tu akan sejanggal sikit lah. Tapi apa-apa pun still kena jaga jarak, walaupun boleh lintas negeri, jaga jarak, face mask kena pakai, sanitizer pun kena pakai, apa semua SOP kena buat ya, macam biasa. Okay, okay, faham. Sam pula macam mana? Macam saya, rentas negeri mungkin bila dah dipanggil ke KL kot, sebab nanti mungkin House Evos on the way buat kan. So lepas ni saya daripada JB saya akan pindah ke KL kot, duduk di House. Tapi kalau buat masa ni ada juga nak rentas negeri, tapi kalau rentas seorang-seorang bosan juga. Duduk je lah dalam bilik ni. Okay, okay, alright. Okay, faham. Okay, jadi banyak dah yang apa? Yang Lucy dengan Sam dah cerita. So, kita nak tahu pula. Okay, soalan terakhir pada hari ini. Tips untuk orang-orang muda yang nak jadi macam korang. Macam mungkin boleh bagi tips lah untuk diorang. Macam mana diorang nak bermula untuk jadi pemain profesional kan. Jawab. Okay, kita boleh mula Lucy. Okay, okay. Kalau untuk tips saya lah apa-apa pun kena dapat keredaan daripada ibu bapa. Kita kena beritahu ibu bapa kita. Sebab sebelum ni orang kata saya pernah alami sebelum saya main tournament saya tak dapat. Orang kata macam tak dapat sangat daripada parents saya. Saya pun buat macam buat kepala saya. So benda tu tak menjadi. Tapi bila parent tu dia terima kita, dia apa-apa pun parentnya ni juga redoan jugalah. Sebab kalau kita dapat dia support kita kan, kita pun rasa sejuk. Kita macam rasa orang kata lega. Tapi kalau parent tak support tapi kita keep on buat, kita rasa macam dia rasa macam ada sesuatu sikit lah. Macam tu je. Tapi apa-apa pun kena, kalau training pun kena banyak lah kalau betul nak jadi professional player. Memang banyak sangat training. Sam? Okay, kalau Sam macam mana? Tip saya kalau korang betul-betul nak jadi professional player ni, korang kena buat betul-betul lah. Sebab professional player ni kalau korang jadi pun dia takkan sentiasa je korang ke atas. Dia akan sentiasa, dia macam roda lah, kira akan sentiasa berubah. So korang memang akan kena keep training. Korang jangan pernah anggap korang ni dah power. Korang memang kena akan keep training untuk jadi lebih baik lah. Lepas tu korang punya, saya mental lah, memang bagi saya mental lah. Mental tak kuat memang tak boleh pergi jauh lah. Lagi satu, jangan keras kepala kalau main dengan tim tu. Jangan bawa hal-hal luar ke dalam pasukan. Maksudnya hal-hal luar macam gaduh luar ke apa, lepas tu nak bawa dalam game. Itu semua akan rosakkan korang lah. So korang kena training hard lagi lah. Okay, alright. Perkongsian yang menarik daripada Lucy dan juga Sam. Alright, seperti yang ada kata, yang itulah tadi soalan terakhir kita untuk episod kali ni.
Saya lagi terima kasih banyak-banyak kepada Lucy dan juga Sam kerana sudi menjadi tetamu kami untuk Borak MGO minggu ni. So sebelum saya buat outro untuk show, saya nak bagi ruang kepada Lucy dan Sam untuk korang bagi pesanan terakhir lah. Suka hati korang nak cakap apa, pesanan terakhir untuk fans korang dan juga fans Evo VIP. Silakan, tak dengar Lucy lho. Okay, untuk part saya nak ucapkan terima kasih untuk fans Evos and fans Lucy yang support Lucy daripada awal sampai sekarang. Alhamdulillah, thank you. Pada satu, selamat raya korang. Alright, Sam. Saya pun sama kepada fans saya. Terima kasih yang sama ni bagi semangat ke saya untuk saya pergi lebih jauh lagi, bagi kata-kata semangat. Dan sekarang saya dapat masuk Evos. Pada Evos VIP punya fans, saya harap saya dapat buat yang terbaik lah untuk korang. Okay, so itulah, keep support Evos VIP. Terima kasih semua. Alright, alright, insyaAllah. Alright, thank you very much guys. Thank you kepada semua penonton di luar sana. Baiklah, kita akan jumpa lagi minggu depan untuk episod seterusnya Borak MGO, di mana kami akan dapatkan lagi tetamu yang menarik daripada komuniti e-sukan dan gaming Malaysia. Baiklah, itu saja daripada saya Burhan dan juga Hazril dari My Game On. Kita jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum dan selamat hari raya. Bye-bye. Raya.